Baiklah guys, video kali ini saya akan ceritakan tentang penunggu di rumah sewa. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya ingin ceritakan satu kisah tentang penunggu di sebuah rumah sewa. Jadi kisah ini diceritakan oleh sebuah keluarga yang baru saja berpindah ke sebuah bandar dan mereka terpaksa mencari rumah sewa yang terdekat dengan kerja mereka. Jadi diceritakan mereka telah menyewa di sebuah rumah perumahan berdekatan dengan sebuah bandar. Okey, jadi dijadikan cerita. Okey, suami isteri ini baru saja mendapat pekerjaan, pekerjaan di sekitar bandar tersebut. Jadi oleh kerana mereka sudah berkahwin, ada anak kecil, jadi mereka perlu mencari rumah sewa yang terdekat. Biasalah kalau kita kerja, kalau boleh kita cari di mana tempat kita kerja dan kita cari di mana rumah yang paling terdekat lah. Satu untuk memudahkan urusan dan satu untuk menjimatkan kos. Jadi suami isteri tersebut nekatlah untuk menyewa di sebuah rumah perumahan. Saya tidak boleh ceritakan di mana perumahannya, nanti orang takut datang. Dan mereka pun tidak tahu bahawa rumah tersebut berpenunggu. Jadi mereka telah diganggu setelah bertembung dengan entiti berkenaan. Macam mana ceritanya? Jom dengar kisah ini. Kisahnya bermula pada waktu pagi, di mana anak kepada perempuan tersebut, yang menyewa tersebut terbangun, menangis mau susu. Biasalah kalau bayi ini kan, sekitar 2 tahun dia akan merengek lah, mau menyusu. Jadi si ibu ni pun terbangun dengan tangisan anaknya. Jadi dia pun dia cakap, kenapa pula pagi-pagi begini kau bangunkan? Dia nak peduli lagi, dia harap anaknya akan sambung tidur lah. Tapi tidak, anaknya masih lagi menangis mau susu. Jadi ibunya pun terpaksa bangun lah. Bangun menuju ke dapur. Jadi apabila dia menuju ke dapur, anaknya mau ikut. Biasalah kan anak-anak ni. Jadi ibunya pun yalah mari. Ibunya pun gendong anaknya. Baru anaknya berhenti menangis. Jadi dalam keadaan bergendong tu, dia bawa anaknya pergi dapur lah. Pergi dapur, dia on lampu dapur dan buat susu, ambil tin susu, buat dalam botol. Tiba-tiba dia terdengar seperti ada tapak kaki berjalan di luar rumahnya. Dekat dapur tu lah, dapur. Sebenarnya dapur rumahnya ni ada beranda dan bertingkat. Jadi adalah mustahil untuk orang lalu di belakang rumah, melainkan ada pencuri lah. Dia ni rumah macam flat lah. Jadi dia heran siapa pula di beranda luar rumah, sedangkan itu dapur dan di belakang tu tidak orang boleh lalu sebab dia beranda flat. Jadi dia dengar macam ada bunyi tapak kaki orang berjalan. Tapi dia masih berpikiran positif. Mungkin burung kah, mungkin haiwan kah, tapi tapak kaki itu sentiasa berjalan. Dia takut juga mungkin pencuri. Kebetulan pula suaminya pada malam tersebut OT, overtime, kerja. Biasalah kalau kerja yang ada overtime ni seperti kerja kilang, polis, pengawal keselamatan. Dia heran, siapa pula berjalan di luar ni? Dia tidak hiraukan lagi, dia buat susu. Kemudian apabila dia tutup lampu, dia nampak ada bayang di luar tingkap dapur itu. Dia astagfirullahaladzim, terkejutlah.
Dia hidup semula. Bila dia hidup, dia pergi ke tingkap untuk jenguk siapa di luar tingkap tersebut. Dia buka lah. Dia buka pelan-pelan. Dia tengok. Tidak ada, guys. Tidak ada. Kosong, tiada orang. Jadi dia macam sudah tidak sedap hati. Apa yang telah berlaku? Dia tutup semula tingkap. Okey? Dan kemudian dia off lampu. Bila off lampu, masih ada bayang orang di luar tingkap. Jantungnya semakin berdebar. Dia cakap, siapakah benda ni? Jadi dia nekat untuk buka pintu dan lihat sendiri siapa yang di luar beranda mereka. Dia hidup lampu dan dia beranikan diri, dia buka pintu. Buka. Kosong, guys. Kosong. Dia sudah mulai risau. Dia cakap ada sesuatu yang tidak kena dengan rumah ni. Kemudian dia tutup semula pintu. Dia kunci. Dia off lampu. Bayang-bayang tu sudah tidak ada. Legalah rasanya sikit apabila dia lihat bayang-bayang tersebut sudah tidak ada. Okey, kemudian dia balik semula ke bilik sambil gendong anaknya lah. Dia suruh anaknya sudah pegang susu itulah. Dan bila dia sampai ke bilik, dia buka bilik, dia tengok anak dia tengah tidur nyenyak di atas katil. Jadi, kalau anaknya tidur, siapa yang dia gendong? Bila dia toleh, rupa-rupanya, guys, makhluk tersebut tengah bergendong dengan dia. Apalagi kakak tu terus berteriak dan pengsan di situ juga. Dia sedar sehinggalah suaminya pulang ke rumah dan melihat anaknya masih tengah menangis dan dia pengsan, tidak sedarkan diri. Jadi suami yang sedarkan. Dia cakap, sayang, apa yang berlaku ni? Dia terkejut, dia bangun dan dia ceritakan segala-galanya kepada suaminya. Kejadian yang telah berlaku. Jadi setelah suaminya mendengar kisah tersebut, mereka pun ambil inisiatif untuk membersihkan rumah tersebut. Okey. Jadi mereka memanggil ustaz untuk memagarlah kawasan rumah tersebut agar rumah tersebut tidak diganggu oleh makhluk-makhluk yang tidak berkenaan. Okey, jadi begitulah kalau kita datang ke rumah baru ataupun menyewa di rumah baru, apa yang perlu kita buat? Kita perlu bersihkan rumah tersebut. Okey, bersihkan bukan saja kita bersihkan dari sampah, tapi kita mungkin kena bersihkan daripada gangguan-gangguan daripada makhluk-makhluk yang tidak berkenaan. Sebab sebuah rumah, okey, ini ada dalam hadis Nabi juga, kalau kita tinggalkan rumah itu lebih daripada 40 hari, maka makhluk lain akan tinggal di rumah tersebut. Jadi mesti kamu bertanya, macam manakah cara Islam untuk menghalau makhluk-makhluk yang tidak sepatutnya? Kalau ikut hadis Nabi, kita cukup membaca surah Al-Baqarah. Okey, ada dalam hadis ia akan menghalau jin ataupun syaitan yang ada dalam rumah tersebut. Okey, surah Al-Baqarah. Memang panjang lah, jadi kamu sepanjang kamu tinggal di rumah tu, kamu kena bacalah surah Al-Baqarah. Okey, dan kamu kena rajin solat lah di rumah tu. Solat 5 waktu, kena rajin mengaji. Sebab itu akan menjadi pendinding kepada kamu dalam rumah tersebut. Dan mungkin makhluk tersebut, jin syaitan, akan faham yang kamu tinggal di rumah tersebut untuk berniat baik. Jadi mereka pun akan pergi sendiri. Jadi guys, itulah dia kisah rumah sewa yang menyeramkan. Jadi berhati-hati kalau mau sewa rumah. Pastikan ikut apa yang saya sarankan tadi. Bersihkan rumah tersebut agar anda tidak diganggu oleh makhluk-makhluk yang tidak
berkenaan. Jadi guys, setakat itu saja kisah saya kali ini. Kalau Anda minat dengan kisah-kisah seram, Anda boleh klik di sini. Kalau Anda ingin update video-video yang terbaru, Anda boleh subscribe channel saya di sini. Jadi kita berjumpa lagi di video akan datang. Ali bosku. Assalamualaikum.